Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Terima kasih kepada anda yang terus setia bersama kami di TV1. Platform Edisi 10 pagi 19 Ogos sekali lagi akan membincangkan isu konflik di bumi Gaza. Namun hari ini perbincangan kita akan lebih terarah kepada cabaran bantuan kemanusiaan dan usaha rundingan perdamaian di bumi bergolak itu. Apatah lagi ketika gencatan senjata selama 5 hari berakhir hari ini lebih 2,000 rakyat Palestin terkorban, manakala lebih 10,000 lagi cedera dalam pertempuran sejak 8 Julai lalu. Semuanya akan diperincikan secara lebih lanjut bersama saya, Zarul Fahmi Karudin untuk tempoh sejam ini dan butirannya selepas ini. Baik saudara, di kala gencatan senjata lima hari berakhir hari ini, perundingan damai di Mesir memutuskan gencatan senjata pertempuran di Palestin dilanjutkan untuk tempoh 24 jam lagi. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dalam pada itu masih dengan keangkuhannya dan berjanji bahawa tentera Israel bersedia untuk memulakan semula serangan jika tiada apa yang dicapai dalam tempoh lanjutan gencatan senjata 24 jam akan datang. אנחנו מנהלים יחד את המערכה המורכבת הזאת בנחישות ובאחריות. אנחנו נערכים לכל תרחיש. הצוות הישראלי בקהיר הונחה לעמוד בתוקף על צורכי הביטחון של ישראל, וצה"ל נערך לקראת פעולה תקיפה מאוד עם תחודש האש. למזרח התיכון הסוער צריך שילוב של כוח ואורך רוח. לצה"ל יש הרבה כוח

Hamas menuntut untuk menamatkan tujuh tahun sekatan Israel Mesir di Gaza yang telah memusnahkan ekonomi rakyat tempatan. Israel pula mahu jaminan bahawa Hamas yang melancarkan ribuan roket ke Israel semasa pertempuran melucutkan senjata serta merta. Sementara itu, wakil Palestin pula berkata rundingan di Kaherah akan terus dipersetujui namun tidak menolak pusingan keganasan akan kembali memuncak. وافقنا على التمديد ليوم واحد فقط ليوم واحد فقط غدا إما نتفق أو لا نتفق ونأمل أن تستغل الأربع وعشرين ساعة القادمة كل دقيقة بها حتى نصل إلى اتفاق وإلا فإن دائرة العنف ستبقى مستمرة Pengumuman gencatan senjata itu dibuat hanya beberapa minit sebelum gencatan senjata sementara berakhir dengan tujuan bagi pertempuran semula yang akan terus menyebabkan kerosakan dahsyat di Gaza dan mengorbankan lebih banyak nyawa. Baiklah saudara, bagi bersama-sama kita pada pagi ini membincangkan mengenai tajuk pada hari ini bantuan dan juga usaha perdamaian di Gaza. Bersama kami dua orang individu yang tidak asing lagi iaitu pengerusi Aksa Sharif Profesor Madia Dr. Haji Hafizi Muhammad Nur dan geostrategis UTM Profesor Madia Dr. Azmi Hassan. Terima kasih kepada Dr Hafizi dan juga Dr Azmi Hasan kerana sudi untuk bersama kami pada pagi ini membincangkan satu topik yang saya fikir begitu penting bukan sahaja untuk seluruh masyarakat di dunia tapi juga khususnya dalam kalangan dunia Islam itu sendiri. Sebagai permulaan kepada Dr Hafizi. Kami pasti Aksa aqsa Syarif mempunyai wakil di sana. Apa perkembangan mungkin berita yang boleh kita kongsikan di sana? Ya uh, sejak ya uh apa ni serangan dilancarkan sehingga hari ini wakil kami di sana iaitu IR Ahmad Sabit dan beberapa orang sukarelawan 15 orang kesemuanya uh -huh. bertungkus lumus untuk menyediakan keperluan asas lah terutama sekali makanan uh -huh. dan sehingga hari ini mereka masih lagi menyediakan makanan kepada lebih kurang 10400 orang yang berlindung di pusat-pusat perlindungan bangsa-bangsa bersatu di sekitar Gaza dan mereka menyediakan masakan panas yang nilainya adalah sekitar 32000 US dollar sehari Jadi kita telah menyusun jadual seminggu dari seminggu ke seminggu untuk memastikan sekurang-kurangnya makanan asas dan juga perubatan dapat dipenuhi kepada penduduk Gaza yang sangat-sangat mm. memerlukan dan dari segi bantuan perubatan alhamdulillah semalam sudah masuk consignment yang keempat ni apa ni ubat-ubatan daripada Asas syarif dan juga daripada persatuan-persatuan perubatan daripada beberapa negara itu consignment yang keempat dan 4 daripada 20 ambulans yang di diperuntukkan telah pun berjaya dibawa masuk. Mm -hmm. Empat daripada ambulans adalah daripada Aksa Syarif dan empat daripada VPN Viva Palestina Malaysia. Maknanya daripada 20 ambulans ini lapan adalah sumbangan daripada rakyat Malaysia. Jadi mm -hmm. itu antara apa ni bantuan berterusan yang mm -hmm. kita berikan di samping keperluan kepada minuman air minuman mm -hmm. dan juga keperluan lain seperti selimut, bantal dan apa ni beberapa keperluan asas yang lain mm -hmm. dan uh, uh, perubatan dan makanan adalah perkara yeah, yang yeah, penting betul. dan yeah. buat uh, sedang masa buat masa ini buat masa ini. Yeah. Baik kepada yeah. Dr Azim sebelum yeah. tu uh, Zahrul uh, yeah. nak tanya Dr Hafizi yeah. uh, bekalan makanan ya perubatan mm -hmm. datang ni daripada mana? Adakah daripada Rafah ataupun Israel? Okey uh, kita paling, memang paling kita memang mempunyai gudang jadi sebelum berlaku serangan darat, mm -hmm. kita telah pun membawa masuk eh, bekalan makanan ini daripada pembekal-pembekal yang biasa kita berurusan ah, melalui mm. Karim Calum. Itu okay. sebelum berlakunya okay. serangan darat. Apabila serangan yeah. darat memang sudah ada stok makanan. Sebab, sebab masalah kenapa saya tanya Dr. Yeah. Hafizieq, yeah. lah, pada ketika ini yeah. bekalan perubatan sukar untuk dibawa masuk. Mm -hmm. uh, yeah, begitu, bagi saya begitu mengaibkan yeah. sekali. Mm -hmm. Apabila Kelab Satu mm -hmm. Putera Malaysia, yeah. Kerajaan Mesir hanya membenarkan tiga orang saja. Masuk tiga orang. Masuk, tiga orang. Mm -hmm. yeah. Itu Duta... Uh, Malaysia mm -hmm. ke mesid Datukku Jaafar, mm -hmm. uh, duta Malaysia duta Palestin ke Malaysia Datuk Azam tak silap ah, yeah, saya yeah, yeah. dan yeah, Datuk Dato Seri Azriz itu mm -hmm. saja dan yeah, bekalan yeah. makanan. Mm -hmm. Alasan yang mereka gunakan adalah menyus Sinai tidak selamat mm -hmm. tapi saya membacanya lain. Ya. Yeah. perkara ini tak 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 sepatutnya berlaku. Betul. Itu yang saya katakan amat menyedihkan sekali mm -hmm. kerana bekalan daripada PBB datang daripada Israel. Mm -hmm. uh, pintu masuk mm -hmm. Israel bukan daripada Rafah. Itu yang saya katakan. Mm -hmm. Kita menyalahkan Israel. Tapi ada kalangan negara Arab sendiri Betul. yang menyukarkan perkara ini. Ini Betul. yang begitu mengaibkan. Apakah sekali. ini bermakna Mesir itu sendiri sebenarnya menyekat bantuan itu kepada kebarang uh, kalian? Ya, itu, itu yang saya membacanya. Uh -huh. Sebab kita kena faham bahawa kerajaan Mesir pada ketika ini amat membenci uh, ikhwanul Muslimin. Uh -huh. Yang dikatakan amat rapat dengan kumpulan Hamas yang dikatakan memerintah semenanjung Gaza. Uh -huh. uh, sebab itu dikatakan secara tersiratnya mereka melakukan ini. Mereka mengutuk Israel tapi dalam masa yang sama mereka menyekat bekalan makanan masuk... ...dengan harapan supaya Hamas kerajaan Hamas itu runtuh. runtuh ha, ya. Itu yang dikatakan amat menyedihkan sekali berlaku di kalangan negara Islam hmm. sendiri. Jadi, adakah doktor setuju kalau saya katakan pemimpin terdahulu Mesir, um, Mursi... ...semasa zamannya perkara ini uh, tidak berlaku dan pada ketika ini... Uh, ...sisi uh, memerintah perkara ini berlaku. Apakah ia uh, sisi ini... Uh, berpihak kepada Israel atau bagaimana? Bukannya kerajaan Fatah Siti itu berpihak kepada Israel, tapi mereka mahu menghapuskan, menghapuskan. Hamas dan hmm. juga ikhwan Muslimin hmm. dan secara tak langsung mereka memihak kepada Israel. Hmm. Dan pada 2012 sama juga ada serangan Israel terhadap Gaza. Pada ketika itu presiden Mesir adalah Morsi yeah. dan pada ketika itu Rafah dibuka seluas-luasnya. Ya, boleh dibawa bekalan masuk dan Morsi dikatakan aa, menjalankan rundingan damai mm -hmm. dan capai rundingan damai antara Hamas mm -hmm. dengan Israel. Mm -hmm. Tapi sekarang amat berbeza sekali. Amat menyedih sekali. Sebab itu aa, rakyat Malaysia perlu faham kenapa berlaku, kenapa pintu Rafah ditutup. Mm -hmm. Itu adalah kerana politik tempatan negara Arab. Mm -hmm. aa, itu yang menyedihkan sekali. Bahkan mm -hmm. kalau saya boleh tambahlah ya, semasa era pemerintahan Presiden Morsi kami asah Karim sudah memasuki Gaza sebanyak 17 kali dan sebahagian besar daripadanya berlaku pada era pemerintahan Presiden Mursi lah. Tidak ada sebarang halangan, tidak ada sebarang halangan walaupun ada sekatan-sekatan sebab ketika itu kita tahu pihak angkatan tentera Mesir memang mempunyai apa ni usaha-usaha untuk memusuhi pemerintahan Presiden Mursi. Bahkan ketika zaman-zaman Presiden Mubarak pun kita berjaya memasuki Gaza. Walaupun dengan sedikit kesukaran, cuma apabila Fatah sisi mengambil alih, maka pintu Rafah itu hampir ditutup sepenuhnya. Bila berlaku saja beberapa gencatan senjata, beberapa siri gencatan senjata yang berakhir selama 24 jam atau 72 jam, hmm. masa itulah PIMA, Federation of Islamic Medical Association, yang mana kita bekerjasama dengan mereka, berjaya membawa masuk eh, bekalan ubat-ubatan seperti seperti yang Prof sebut tadi memang tidak mencukupi tetapi dia menyediakan satu tertingkap ataupun windows yang memungkinkan kita membawa masuk eh, secara berdikit-dikit walaupun keperluan perubatan itu jauh lebih besar daripada apa yang mampu kita sediakan saya hmm. nak menyentuh sedikit mengenai genjatan senjata tadi itu hmm. genjatan senjata ditambah dalam masa 24 jam apa signifikannya tentang perundingan yang bakal Ya, ini menunjukkan kedua-dua pihak tak mahu lagi berperang. Itu ya. yang baiknya. Mereka ya. tak mahu berperang. Tapi masalah rundingan ini yang jadi perantaranya adalah Mesir. Mesir. Dan seperti yang ya. saya katakan tadi, saya merasa sikap sinis terhadap Mesir. Ya. Kerana mereka mungkin tidak boleh berlaku adil terhadap rakyat Palestin itu sendiri. Hmm. Jadi apa yang berlaku dalam rundingan ini Zarul adalah bukan rundingan dua dua mata. Hmm. Ini adalah rundingan kira tiga hala. Tiga hala uh, Palestin bercakap dengan Mesir, kemudian Mesir bercakap dengan Israel. Hmm. Kemudian Israel sampaikan pesanan mereka kepada Mesir dan Mesir sampaikan pesanan. Sebab tu lambat. Hmm. Adikan kerana kedua-dua pihak uh, saya tak pasti tidak mahu bersemuka dalam hal ini. Hmm. Uh, tapi dikatakan lanjutan lagi 24 jam itu menunjukkan ada dikatakan uh, niat ...tidak mahu lagi berperang kerana kedua-duanya menerima kia malapetaka. Tapi ]nya. kalau dilihat daripada uh, uh, perjanjian masing-masing, kehendak masing-masing... ...ada perbezaan seperti Israel mahu Hamas lucutkan uh, senjata mereka... ...dan begitu juga dengan uh, Hamas yang mahukan uh, dibebaskan secara total uh, uh, Gaza itu sendiri. Apakah perkara ini dapat diselesaikan dengan, dengan perundingan... ...meskipun telah diada beberapa kali... Ya sebab pelajaran yang paling penting pada serangan 2008-2009 adalah uh, di mana lebih kurang sama dengan apa yang berlaku pada hari ini adalah perjanjian dicapai tanpa rakyat Palestin di Semenanjung Gaza menerima apa-apa. Mm -hmm. uh, itu saja. Walaupun laporan Goldstone dikeluarkan untuk menghina mencela Israel oleh PBB, tiada tindakan yang diambil. Sebab itu Hamas belajar pada ketika ini, apa yang dikatakan pepatah Melayu Zahrol. Yeah. Kaya, bila menyeluk pekasam itu, biar sampai ke, ke pangkal, pangkal lengan. Waktu uh -huh. itu mereka mendesak supaya sekatan dihapuskan. 7 tahun dihapuskan. Uh, mereka nak membangunkan lapangan terbang. Mereka nak membangunkan uh -huh. uh, pelabuhan di Gaza. Ini adalah untuk pembangunan ekonomi di semenanjung Gaza. Dengan sekatan, uh, mereka tidak uh -huh. boleh membangun. Uh -huh. Dan Israel mengatakan mereka mahu dikatakan jaminan keselamatan. Supaya Hamas tidak menyerang Israel. Tapi masalahnya kalau kita lihat hari ini jaminan keselamatan adalah lebih penting kepada rakyat Palestin yeah, kerana yeah. yang menerima bencananya adalah rakyat Palestin 2000 mm -hmm. terkorban dengan 66 terkorban yeah. jadi siapa yang tak selamat sini tadi sebab itu saya melihat begitu serong sekali mm -hmm. sebab apabila kita memsoalkan uh, selalunya kepada rakyat Amerika Syarikat rakyat Mesir membalas balik kalau katakan, mereka mengatakan kalaulah Singapura menyerang Malaysia yeah. dengan melancarkan roket buti-buti B apakah tindakan Malaysia? Sebab mereka nak menghalalkan tindakan Israel. Yeah, benar. Uh, jadi saya jawab balik kenapa Singapura tak melancarkan roket pada Malaysia? Mm -hmm. Sebab kita dua-dua sama adil, sama berbaik. Sebab mm -hmm. saya katakan yeah. kalau Israel berlaku adil pada Sembanyol Gaza mereka tidak akan melancarkan roket. Yeah. Sebab itu sekatan perlu dihapuskan. Sebab itu dikatakan Hamas bersuara ...untuk menghapus kata ini kerana pembangunan ekonomi pembangunan mereka. Ekonomi. Asas, perkara yang asas. Mm -hmm. Baik, Dr. Hafizi. Yeah. Yeah. Israel menggunakan istilah mempertahankan diri. Apakah ini uh, layak digunakan Israel apabila dia sendiri menjajah uh, Palestin? Uh, beginilah. Uh, bagi saya, setiap kali Israel mengatakan sesuatu... ...maka dia sebenarnya bermaksud sebaliknya. Mm -hmm. Contohnya kalau dia mengatakan putih, sebenarnya yang dimaksudkan adalah hitam. Jadi... Uh, ini memang sudah menjadi permainan Israel sejak daripada dulu. Mereka akan menggunakan istilah-istilah yang memang jelas ni untuk mengelirukan masyarakat antarabangsa dan bahkan untuk memaparkan sesuatu yang memang jelas merupakan satu pembohongan. Istilah-istilah mereka guna ni memang memang bertujuan untuk membentuk satu pandangan umum supaya memihak kepada Israel dan menghukum Palestin. Contohnya kalau saya boleh bagi satu contoh. Setiap kali tentera mereka ditangkap ya mereka menggunakan istilah penculikan ya mereka menggunakan apa ni istilah uh, kidnap ya walhal kita tahu tentera dalam suasana ataupun dalam suasana konflik ataupun peperangan tentera ini ditangkap captured jadi istilah yang tepat sebenarnya adalah captured ataupun eh, bukannya uh, kidnapping ataupun yeah. diculik sebab penculikan ini biasanya adalah ditujukan kepada kanak-kanak ataupun uh, wanita ya ataupun untuk tujuan-tujuan untuk menebus eh. Uh, tuntutan wang uh, dan sebagainya. Jadi istilah itu sendiri menunjukkan bahawa mereka cuba memberikan satu gambaran yang baik bagi diri mereka. Dan juga untuk melontarkan satu pandangan yang jelek ya, mm -hmm. kepada kepada Palestin mm -hmm. seolah-olah rakyat Palestin ini penjenayah. Mm -hmm. Walhal kita tahu siapa penjenayah sebenarnya. Dan, dan perkara ini dan, dan tak boleh disembunyikan lagi sebab hari ini masyarakat antarabangsa sudah diperkasakan dengan maklumat. Mm -hmm. Jadi kita tengok bantahan ini bukan saja datang daripada negara-negara Islam, bahkan bantahan-bantahan ini jauh lebih hebat lagi datang daripada negara-negara Barat. Yang mm -hmm. kita tengok. Perhimpunan-perhimpunan uh, aman yang dilaksanakan ya. di kota-kota raya -kota raya, di Amerika Syarikat dan di Eropah, bahkan kita melihat isu uh, usaha boycott, ya, BDS ya, itu lebih lebih apa lebih intensif berlaku di dunia barat ya, berbanding di negara-negara Islam. Hmm. Jadi mereka sekarang ini sudah nampak ya berlaku pencabulan ke atas hak asasi yang amat menyuluk mata berlaku kepada rakyat Palestin dan masyarakat barat ya kita ketepikan kerajaan ya kerajaan ya. satu hal tetapi rakyat ya, yang mempunyai conscience mempunyai apa ni kesedaran ya mereka dapat melihat dengan nyata siapa yang melakukan keganasan siapa yang ditindas siapa yang dizalimi siapa yang melakukan kezaliman dan mereka akan bertindak berdasarkan kepada conscience ataupun apa ni nak nula naluring mereka sendiri dan saya juga saya pernah terbaca satu laporan mengatakan Argentina sendiri telah mencucukkan dua keanggotaan warga negaranya apabila ya. didapati bekerjasama dengan IDF Israel oh. Defense Force dan ya. menurut data yang pernah ya. Di, ya. Yang dikeluarkan oleh pertubuhan bangsa-bangsa bersatu dan uh, saudara kita berkongsi di sini hampir 2000 orang penduduk Palestin kebanyakannya orang awam terbunuh dalam perang Gaza dan ya. lebih 10000 Uh, yang lain cedera sejak Israel melancarkan serangan ke atas Gaza pada 8 Julai lalu. Dan uh, Doktor, jika dilihat daripada yeah. situasi ini, PBB hanya duduk melihat kekejaman Israel meratah uh, rakyat uh, Palestin uh, dengan rakus tanpa apa-apa tindakan uh, uh, sewajarnya. Yeah. Mungkin yeah. Doktor boleh jawab? Be beginilah, PBB ini sudah lama dikebirikan. <laughs> Jadi mungkin istilah ni sedikit kasar tapi saya rasa tepat ni ya, sebab bila berhadapan dengan dengan Israel PBB ni seolah-olah helpless Hapless ya. helpless ni maksudnya tidak berupaya sedikit pun ya, kerana hmm. dia terpaksa mengikut telunjuk ataupun to the line uh, berdasarkan kepada kepada apa ni kehendak Amerika Syarikat ya bahkan sebelum ini kita lihat puluhan bahkan ratusan resolusi sama ada di DV ataupun dihalang untuk dikemukakan di persidangan agung PBB ataupun veto di peringkat Security Council eh, Majlis Keselamatan jadi kita lihat PBB mempunyai rekod yang cukup buruk eh, apabila berkaitan dengan isu-isu yang berkait dengan dengan rakyat Palestine mm -hmm. apa yang berlaku contohnya di Gaza pada hari ini menunjukkan eh, betapa tidak hilang upayanya eh, hilang upayanya PBB apabila sekolah mereka dibedil yeah, dua benar. daripada sekolah PBB dibedil kenderaan mereka dibedil pegawai-pegawai dan kaki tangan staf PBB terbunuh di dalam serangan kali dan ofisialnya eh, pegawai yang bertanggungjawab dalam menguruskan apa ni isu Palestin di, di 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 Gaza ni hanya mampu untuk mengalirkan air mata. Bagi saya ini satu satu kelemahan yang sangat menyolok mata ya. uh -huh. Dan kalau kita bandingkan dengan dengan pendirian negara-negara Amerika Selatan contohnya Afghanistan apa ni Argentina. Bahkan bukan Argentina saja Bolivia, Peru, Chile, Brazil. So semuanya menyatakan satu apa pendirian yang amat tegas contohnya yeah. Presiden Evo Morales ya dengan tanpa, tanpa berselindung lagi telah melabel Israel sebagai negara pengganas terror yeah. state ya dan juga uh, beberapa negara Bolivia, Peru, Chili telah memutuskan hubungan diplomatik mm -hmm. ya dalam erti kata mereka telah memanggil pulang eh, uh, duta, apa duta. ni uh, duta mm -hmm. mereka uh, dan mengusir duta Israel mm -hmm. dan yang paling uh, apa ni yang paling menyerlah sekali adalah Argentina ya, di mana mereka membatalkan kerakyatan mm -hmm. rakyat Argentina yang memegang Dua pasport iaitu itu pasport Israel. Jadi dasar dan sikap negara Amerika Selatan ini menjadi benchmarknya atau yeah. menjadi penanda aras kepada semua negara di dunia ini. Bagaimana sepatutnya kita kita apa itu berhadapan dengan Israel? Itu negara Barat dan pada azmin pula kita lihat negara-negara Arab bagaimana. Um, hanya duduk diam tanpa ada bantuan um, terhadap bangsa seagama dan keturunan mereka. Bagaimana? Mungkin bantuan dari segi kewangan sahaja mampu diberi. Ya, yeah, betul. Uh, kita sambung balik masalah pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang didapati lemah, tidak boleh berbuat apa-apa. Kita kepada majlis keselamatan. Yeah. Uh, dia ada 10 ahli yang tidak tetap dalam itu. Dan dalam 10 itu, dia tolak 5. Itulah 5 yang kuasa besar tolak ke tepi. Mm -hmm. Jordan ada dalam uh, Jordan, daripada hari pertama berlaku itu, mereka cuba merangka draft resolusi. Tapi tak ke mana draft resolusi itu. Kenapa ini berlaku adalah Jordan saya melihat tidak berusaha bersungguh-sungguh untuk dikatakan mengeluarkan resolusi, mengutuk dan memaksa Israel dalam hal ini. Sebab itu dia katakan kalau Dr. Hafizi mengatakan bahawa negara Amerika Latin boleh jadikan contoh di mana penentangan dilakukan terhadap tingkah laku Israel, saya nak pergi ke satu tahap lagi. Malaysia adalah satu contoh yang baik. Ya, di mana kita lebih bersuara lantang daripada negara-negara Arab termasuk Jordan juga dalam hal mm -hmm. ini yeah. uh, sebab apa dalam seminggu lepas kenapa berita dikeluarkan bahawa Malaysia melatih pejuang-pejuang Hamas mm. itu hanya nak memburukkan Malaysia mm -hmm. kerana saya membacanya pada tahun hadapan besar kemungkinan Malaysia akan menggantikan uh, Korea Selatan mm -hmm. sebagai negara Asia menduduki kerusi di Majlis Keselamatan yeah, dan dalam berada dalam kerusi Majlis Keselamatan itu lambat laun kita akan jadi pengurusi sebab mm -hmm. dia secara Pusing. pusingan pengurusi yeah. dan dalam hal ini kelantangan Malaysia menentang Israel itu memang telah ternyata dan besar kemungkinan kenapa Britain ini dikeluarkan Malaysia melatih Hamas adalah untuk memberi persepsi bahawa Malaysia itu tidak boleh dipercayai dan sokongan terhadap kerusi Majlis Keselamatan Malaysia yang diraih sebelum ini akan ditarik balik. Mm -hmm. uh, itu itu yang dia katakan saya membaca persepsinya itu. Uh, sebab itu dikatakan ah uh, seperti kata Zahur tadi memang menyedihkan. Negara Arab lebih mementingkan agenda politik tempatan mereka. Kerana banyak negara Arab tidak mahu melihat Hamas itu sebagai dikatakan sebuah kerajaan yang dikatakan diterima oleh masyarakat dunia. Hmm. Kerana ia dikatakan memberi penekanan terhadap kerajaan-kerajaan negara Arab. Itu menyedihkan. Negara lain ini memberi tekanan kepada Zahil. Sepatutnya negara Arab tapi ini sebenarnya tidak berlaku. Hmm. Dan Dr. Hafizi, ya. pada itu pergerakan Hamas menyifatkan tawaran yang dibuat oleh delegasi delegasi Palestin dalam rundingan damai dengan Israel di Kaherah Mesir tidak memenuhi aspirasi penduduk Palestin di Gaza. Agaknya apa yang terkandung di dalam rundingan damai ini sebenarnya? Ya, sudah tentu Hamas telah meletakkan eh demands eh, ataupun tuntutan. Sebenarnya bukan tuntutan. Dia adalah hak eh, yang eh, dicabuli jadi Hamas sebenarnya bukan menuntut sesuatu lebih daripada apa yang yang menjadi apa ni hak asasi semua bangsa dan semua negara di dunia ini. Hamas tidak meminta lebih daripada itu, iaitu mengangkat sekatan, menghentikan kepungan, ya dan uh, maknanya supaya penduduk Palestin di Gaza dapat menikmati kehidupan yang sempurna sebagaimana semua manusia dan semua negara di atas uh, muka bumi ini. Jadi kalau kita lihat apabila Hamas menolak ya isi kandungan uh, ataupun tawaran yang yang dikemukakan oleh Mesir oleh, oleh Israel melalui Mesir itu menunjukkan bahawa tuntutan ataupun hak ya hak rakyat Palestin di Gaza gagal untuk dipenuhi sebab itulah ianya ditolak tidak ada tafsiran lain ya sebab dalam kali ini seperti yang uh, uh, Prof uh, Azmi Hasan sebut tadi ini adalah make or break ya maknanya kalau sekali ini Hamas bersikap uh, lunak ya seperti yang berlaku pada tahun 2008, bukan lunak sebenarnya memberi peluang kepada Israel dan bukan sekali bukan dua kali sudah berkali-kali Israel diberi peluang sekali ini ya that's it ya maknanya sekiranya Israel gagal untuk memenuhi ataupun memulangkan hak ya bukan menuntut sebenarnya memulangkan hak rakyat Palestin di Gaza kita belum bercakap tentang Palestin secara keseluruhannya kita bercakap tentang Gaza sekiranya Israel Gagal untuk memulangkan hak ini, maka konflik akan berterusan. It is a legitimate, ya? satu tuntutan yang legitimate, yang soft. Ya? Bukannya sesuatu yang berlebihan. Jadi yeah. apa yang dilakukan di Mesir ini sebenarnya amat memalukan sebab mereka ini cuba untuk menjaga air muka Israel. Yeah. Dan, dan ini tidak memeranjatkan sebab perskongkolan antara Mesir dengan Israel bermula sebelum serangan ini. Tidak menjadi rahsia di, di mana pegawai khasnya, pegawai cawangan khas berada di Israel sebelum berlaku serangan. Seolah-olah mm -hmm. memang sudah dirancang. Yeah. Ya. Mereka berdua sudah, sudah dirancang. Dalam keadaan di mana Israel gagal untuk mencapai objektifnya, maka Mesir cuba untuk menyelamatkan air muka Israel. Mm -hmm. so, mereka berdua-duanya sudah menerima kesan daripada tindakan mereka mm -hmm. menyerang Gaza. Oh itu cerita sebenarnya di sebalik mengapa Mesir uh, bertindak sedemikian yeah. dan uh, dilihat seolah-olah tidak menyokong B kepada Hamas. Bukannya Mesir dalam rundingan kita tak boleh percaya Zahra. Yeah. Dalam rundingan itu bukan saja Palestin daripada Gaza, mm -hmm. ada Palestin daripada Tebing Barat. Mm -hmm. uh, yang mewakili kumpulan Fatah yang mm -hmm. bersetuju dengan Hamas dalam hal ini. Uh, dalam rundingan yang sebelum ini dalam 5 jam 5 uh, hari mereka berunding ini, uh, kumpulan Fatah dikatakan menerima mm -hmm. uh, apa yang Israel nak. Uh, tapi penerimaan ini tidak mengendaki apa yang Hamas hendak sebab itu dia katakan bukan saja Hamas terpaksa berdepan dengan Mesir hmm. mereka juga terpaksa berdepan dengan rakan mereka iaitu hmm. di Tebing Barat uh, itu yang menyedihkan hmm. uh, kerana mereka lebih mementingkan agenda politik tambahan dan, dan uh, segala-galanya bermula pada tahun 1946 apabila PBB telah mengisytiharkan sebuah negara bernama Israel dan pada hmm. tahun 1948 maka berlakunya uh, peristiwa Nakbah mungkin Doktor boleh ceritakan sedikit permula, peristiwa hendak kebah itu bagaimana? Ya bagi saya saya melihat peristiwa itu sebagai selari dengan kalau kita katakan kita tidak menerima peristiwa Holocaust yeah. iaitu penyembelihan ataupun pemusnahan Yahudi ianya adalah sama dengan peristiwa Nakba juga mm -hmm. di mana dikatakan rakyat Palestin yang mempunyai tanah air sendiri sama ada terpaksa berpecah Uh, ...antara dua ataupun menjadi pelarian pada ketika itu. Mm -hmm. uh, dan ramai, berjuta-juta rakyat Palestin yang berada sebagai pelarian. Uh, di Jordan, di Arab Saudi, banyak mereka menjadi pelarian. Dan salah satu yang menjadi masalah rundingan damai... ...kita pergi ke rundingan damai antara uh, Palestin dan juga uh, Israel... ...ini adalah yeah. mangsa pelarian itu. Uh, mereka nak kembali ke tanah air asal mereka. Mm -hmm. uh, dan Israel sudah pasti tidak akan membenarkan. Kalau mereka kembali ke tanah air asal mereka, itu Israel mm -hmm. uh, pada ketika ini... Uh, maka rakyat Israel akan jadikan rakyat minoriti dalam hal itu. Mm -hmm. Sebab itu dia katakan uh, kalau kita dikatakan uh, uh, tidak bersetuju dengan apa yang berlaku dengan Holocaust, yeah. sama juga dengan peristiwa Nakbah ini mm -hmm. iaitu kira penyembelihan rakyat Israel yang telah dihalau keluar daripada tanah air mereka sendiri. Mm -hmm. Baik, Dr. Azmi dan juga Dr. Hafizi, sebenarnya masih banyak lagi perkara yang akan kita bincangkan dan saya rasa begitu menarik perbincangan kita pada hari ini. Dan kepada saudara, kita berehat seketika dan kita akan bertemu seketika nanti. Tabung Kemanusiaan Komunikasi dan Multimedia Malaysia cara menderma. Langkah satu, taip Gaza, jarak, jumlah. Contoh, Gaza, jarak beserta jumlah yang ingin diderma. Seringgit, tiga ringgit, lima ringgit, sepuluh ringgit atau dua puluh ringgit. Hantar kepada 13999. Bertemu kembali di pihak Malaysia walaupun misi kemanusiaan berdepan pelbagai halangan, cabaran dan kerana birokrasi. Namun akhirnya segala bantuan makanan dan ubat-ubatan berjaya dibawa masuk ke sempadan pintu rafah petang semalam. Kekejaman Zionis bukan setakat membunuh mereka yang tidak berdosa malah turut meninggalkan kesan yang sepanjang hayat kepada mereka yang cedera dan kita ikuti laporannya bersama dengan Izham Hadi Sidik. Mustasim Billah baru berusia 8 tahun. Kanak-kanak ini mengerang kesakitan menahan bisa yang menusuk peha kanannya akibat terkena serpihan bom ketika sedang bermain sekitar rumahnya di Gaza. Ahli Pemuda 27 tahun Ahmad Hamid pula parah di bahagian muka, kaki dan tangan serta pada bahagian perut. Namun masih boleh berkata-kata dan terus bersemangat untuk membebaskan tanah airnya dari cengkaman rejim Zionis. Dua kecederaan ini sudah cukup membuatkan saya tersentak dan tidak mahu lagi untuk melihat mangsa lain yang terlantar kesakitan akibat keganasan Israel. Kesan kecederaan mereka membuktikan Israel bukan setakat hendak membunuh begitu sahaja tetapi berniat jahat mahu menyeksa individu yang terkena tembakan peluru gila Zionis. Melalui pemerhatian doktor yang menyatai misi kemanusiaan NGO Malaysia ke Gaza, mereka mendapati kecederaan yang dialami mangsa serangan Israel perlu rawatan lanjut. Malah ada di antara mereka yang akan menderita sepanjang hayat. Kita melihat pattern kecederaan uh, uh, rakyat Palestin alami adalah kecederaan daripada bahagian perut abdomen ke bahagian bawah. Uh, pada pendapat saya, kesan-kesan ini adalah merupakan kesan daripada serpihan bom yang jatuh berdekatan dengan mereka maka serpihan-serpihan tersebut uh, kena kepada anggota bawah dan juga bahagian abdomen. Sebab itu kita melihat uh, ada yang um, melecur daripada bahagian abdomen daripada bahagian perut sampai ke bawah. Ada yang uh, mengalami kepatahan uh, paha dan kaki dan juga yang kalau yang teruk uh, disebabkan oleh serpihan bom tersebut mengenai bahagian perut, ada tercedera di bahagian perut. So um Kebanyakan kalau kecederaan bahagian bawah mereka um, uh, boleh lagi meneruskan kehidupan um, ataupun survive kerana uh, mungkin pendarahan tidak begitu uh, banyak. Tetapi uh, masalah kalau kecederaan yang kena uh, kepada bahagian perut uh, itu uh, adalah amat sukar lah. Tapi apa yang kita lihat adalah uh, kepatahan uh, di bahagian bawah boleh di di kita boleh fix balik dengan external fixator, tapi kalau yang terpaksa dipotong, kita terpaksa potong. So um, kita melihat kepada uh, peringkat pemulihan kemudian, uh, terutama bagi mereka yang telah dipotong uh, ataupun dah uh, dah kudung, uh, peringkat pemulihan nanti adalah uh, memerlukan um, alat uh, ataupun kaki tiruan, prostesis peluru rejim zionis diatur mencari sasaran di kalangan kanak-kanak, remaja dan wanita. Mereka dibunuh secara perlahan, mereka menahan seksa sebelum nyawa sedikit demi sedikit terhenti buat selamanya. Ini adalah antara kesan dan juga penderitaan yang terpaksa ditanggung oleh rakyat Gaza akibat kekejaman rejim zionis dengan kesan tembakan di perut dan juga kakinya kudung menjadikan ia cacat kekal seumur hidup. Nizam Hadi Sidik, RTM. Baiklah bertemu kembali bersama dua tetamu kita bagi membincangkan secara lebih lanjut mengenai bantuan kemanusiaan dan juga konflik di bumi Gaza bersama pengerusi Aksa Syarif Profesor Madya Dr. Haji Hafizi Muhammad Noor dan geostrategis UTM Profesor Madya Dr. Azmi Hassan. Mungkin saya boleh ulangi kembali apa yang dikatakan oleh uh, Insan Madi Siddiq menurut laporannya. Israel berniat jahat mahu menyeksa individu yang terkena tembakan peluru gila dan juga Kecederaan yang dialami mangsa serangan Israel perlu lawatan lanjut malah ada di antara mereka yang akan menderita sepanjang hayat. Itu kesan yang dilakukan oleh Israel ke atas Palestin khususnya kepada rakyat Gaza. Silakan Dr. Hafizi, mungkin boleh komen sedikit? Saya, ya yalah, kita bila melihat paparan-paparan seperti ini, bagaimana kita nak menggambarkan perasaan kita? Ya? Maksudnya penderitaan yang berlaku kepada rakyat Palestin ini bukan hari ini, bukan baru berlaku. Ya. Yeah. Maknanya kalau kalau saya ambil diri saya sendiri yang sudah berumur separuh abad. Kalaulah uh, maknanya kita tahu tadi isu Palestin ini secara res officialnya bermula pada tahun 1948 apabila berdirinya negara haram Israel dengan peristiwa Nasr bin Abbas. Berarti seluruh hidup saya adalah satu cerita duka. Mm -hmm. Jadi bayangkan bagaimana masyarakat antarabangsa bagaimana dunia ya, boleh membiarkan perkara ini berterusan bererti humanities ya ataupun kemanusiaan itu sudah gagal total ya jadi kalau ditanyakan apakah perasaan kita saya saya rasa tak ada siapa pun yang mampu ya, untuk meluahkan bagaimana anak-anak kanak-kanak ya sebab kita semua punya anak punya cucu kita, kita merasakan seolah-olah penderitaan ini berlaku kepada anak-anak dan keluarga kita sendiri ya dan kalaulah maknanya kita su sukar untuk kita menggambarkan. Jadi wala bagaimanapun itu tidak tidak bermaksud kita harus kita hanya harus menuntun ya, dan mengalirkan air mata. Kita yeah. mesti melakukan sesuatu sedaya mungkin. Dan apa yang dilakukan oleh oleh kerajaan Malaysia seperti yang disebut oleh Profesor Azmi Hassan tadi adalah sesuatu yang amat bermakna apabila Perdana Menteri kita yang amat Berhormat ya Uh, Datuk Seri Muhammad Najib Turazak uh, memasuki Gaza ya kemudian menyatakan sokongan secara terbuka bahkan ketika berlaku serangan yang Perdana Menteri menalipun ya menalipun Khalid Mishal dan dekat situ menunjukkan satu keberanian yang wajar dicontohi oleh, oleh oleh semua negara di dunia ini menyatakan sokongannya bahawa kita tidak meninggalkan rakyat Palestin bersendirian Cuma sekarang ini yang menghalang mereka adalah Amerika Syarikat. Uh -huh. Dan Amerika Syarikat inilah yang menjadi pelindung kepada keganasan yang tidak yang tidak terkatakan yang sedang uh -huh. dilakukan kepada rakyat Palestin sejak puluhan tahun yang lalu. Jadi masyarakat dunia ya seharusnya menguatkan saaf ya, menguatkan saaf untuk menekan Amerika Syarikat supaya menghentikan ya? menghentikan kebiadaban yang tidak ada tolok bandingnya di dalam sejarah kemanusiaan ketamadunan manusia kalau saya boleh katakan begitu mm -hmm. ya 60 tahun 70 tahun adakah kita mau menunggu sehingga esok kalau boleh kita nak kezaliman ini berhenti saat ini juga ya benar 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 doktor dan Uh, saya berminat dengan ada satu kata-kata mengatakan uh, tidak perlu menjadi seorang muslim untuk melihat apa yang berlaku di Palestin cukup anda menjadi manusia melihat kezaliman dan keganasan yang dilakukan oleh Israel ke atas rakyat Palestin itu sendiri khususnya di Gaza. Baik uh, Dr uh, Azmi. Kata-kata perundi Palestin Khalil Al-Hayyam Al katanya bagi Hamas perang yang tercetus di Gaza adalah lebih kepada tuntutan pertahankan diri. Dan bukan pilihan, tidak seperti niat Israel yang menganggap peperangan itu satu pilihan. Apa yang doktor boleh kongsikan bersama kami mengenai kata-kata Khalil Al-Hayat ini? Oh, ya, benar. Tapi sebelum menjawab soalan daripada Zaharul, Zaharul ya. satu soalan soalan tertulis uh, Zaharul <tuk> dalam skrip. Uh, bila Dr. Hafizi menyebut Amerika Syarikat tadi, biar saya panjangkan sebab ya, Dr. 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 Hafizi dah sebut Amerika Syarikat tadi, uh, terdapat berlaku dia katakan uh, double standard dalam hal ini. Uh, kalau kita lihat apa berlaku di Iraq sini pada ketika ini Amerika Syarikat melancarkan serangan udara uh, kononnya untuk mempertahankan kumpulan minoriti yang katakan diseksa dan dibunuh oleh kumpulan militan IS mm -hmm. uh, begitu mudah sekali mereka melancarkan serangan untuk melindungi katakan malam petaka kemanusiaan ini. Mm. Tapi sebenarnya apa yang berlaku di Semenanjung Gaza itu lebih daripada malam petaka. Tapi Amerika Syarikat tidak melakukan sesuatu. Mm -hmm. Kita tahu sebab apa. Dato' Rizie pun tahu sebab apa. Amerika Syarikat tidak melakukan sesuatu. Uh, malah mereka menambahkan lagi bantuan yeah. uh, terhadap uh, uh, rejim Zionis di Israel yeah, untuk dikatakan melancarkan serangan. Kalau kita ambil isu MH17 Zarul dan Dato' yeah. Rizie, Amerika Syarikat dengan mudah dikatakan telah mengenakan sekatan terhadap Rusia mm -hmm. yang membekalkan peluru berpandu kepada pemberontak yang menjatuh tembak MH17. Yeah. Walaupun belum dibuktikan lagi Rusia telah menerima tekanan, telah menerima hukuman. Mm -hmm. Tapi dalam hal ini Amerika Syarikat yang membekalkan senjata kepada rejim Israel langsung tidak ditimbulkan, tidak dikenakan tekanan. Malah Amerika Syarikat menambahkan lagi bekalan. Jadi ini menunjukkan dikatakan satu double standard yang begitu sekali di mana begitu murahnya rakyat Palestin mm -hmm, yeah. yang ditima dikatakan melebihi daripada malapetaka kemanusiaan dan kalau minoriti yang di Iraq tu Yazidi tu yang dikatakan diburu dan dibunuh oleh kumpulan militan IS terus Amerika Syarikat mengambil tindakan. Itu dia katakan, satu, memang tidak adil. Memang hmm. seperti kata Dr. Hafizi, memang tidak adil. Berlaku semenjak 48 dah hampir enam dekad, yeah. tidak langsung dipedulikan apa yang diterima. Dan paling menyedihkan, minggu lepas, Majlis Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai hak asasi manusia telah menubuhkan satu panel untuk menyiasat Uh, kegejaman dikatakan jenayah perang Israel yeah. dan mereka telah melantik seorang peguam hak asasi daripada Kanada mm -hmm. uh, mengetuai inya dan seorang lagi adalah peguam hak asasi daripada Senegal dan seorang lagi yang paling mengaibkan juga peguam hak asasi daripada kelahiran Beirut yeah. uh, mereka, uh, Amal Amaluddin mm -hmm. dan beliau menolak lantikan itu dengan menggunakan alasan terlampau sibuk mm -hmm. tidak dapat meluangkan masa yeah. untuk menyiasat itu yang menyedihkan oleh kerana terlampau sibuk dengan dikatakan kes-kes mahkamah beliau mm -hmm. di London, beliau terpaksa menolak ini. Ini berlakukan. Kenapa ini berlaku? Adakah tidak berharganya nyawa rakyat mm -hmm. Palestin? Dan kalau kita selidik-selidik balik, kenapa peguam Amal, Amaluddin ini menolak adalah beliau adalah tunang kepada George Clooney. Mm -hmm. George Clooney kita tahu adalah aktor antarabangsa yang paling yeah, terkenal benar. di Hollywood. Mm -hmm. Dan George Clooney inilah yang memperjuangkan dikatakan Uh, apa yang berlaku di Darfur mm -hmm. uh, yang menuduh uh, Presiden Muhammad Bashir berlaku kejam terhadap orang-orang Kristian -orang di Darfur oh. jadi saya heran kalau George Clooney itu pejuang hak asasi manusia sepatutnya beliau dikatakan memujuk tunang beliau Ahmad Amaluddin ini ya, menyertai panel mm -hmm. tapi menunjukkan double standardnya mm -hmm. double standard bukan saja Amerika Syarikat tapi Hollywood itu sendiri mm -hmm. apabila terkena pada rakyat Palestin di Gaza mereka langsung tak nak sebut kalau kita lihat Hollywood sunyi sepi kalau saya tahu Zahro tak penyanyi terkenal Rihanna, ya yeah, benar. Beliau tweet save Palestine, beliau yeah, dikutuk habis-habis-habisan. Mm -hmm. Beliau uh, Rihanna terpaksa memadamkan tweet beliau, mm -hmm. dan Zahro juga kenal Selena Gomez. Yeah. Uh, beliau juga dikatakan menyokong uh, Palestine dan beliau telah dikutuk habis-habisan. Mm -hmm. uh, jadi kalau kita bercakap ini memang terdapat double standard mm -hmm. yang begitu ketara sekali oleh masyarakat terbangse. Mm -hmm. Kalau melibatkan Gaza melibatkan Palestin semua diam. Mm -hmm. Kau melibatkan tempat lain di Darfur ke, di Sudan Selatan, di Iraq semua bersuara. Jadi mm -hmm. ini yang menyedihkan. Yang mm -hmm. ianya berlarutan daripada 48 hingga kepada hari ini. Mm -hmm. Apa agaknya yang menyebabkan uh, Amerika syarikat itu sendiri dan beberapa sekutu mereka itu begitu uh, terarah kepada Israel ataupun uh, Yahudi itu sendiri apakah kerana kekuatan ekonomi Yahudi ataupun Israel itu sendiri ataupun bagaimana? Ya, yeah, betul. Uh, politik tempatan Amerika Syarikat itu dikawal oleh dikatakan kumpulan-kumpulan berpengaruh di Amerika Syarikat mm -hmm. yang berketurunan Yahudi. Uh, dan kalau masalahnya double standard satu lagi kalau kita kutuk Yahudi, mereka menuduh kita antisemitik. Ah mm -hmm. uh, itu masalahnya. Kita oh, bukan oh. kutuk Yahudi, kita kutuk rejim Israel yeah. dan berbalik pada politik tempatan Amerika Syarikat itu uh, rakyat Amerika Syarikat yang dikatakan berketurunan Yahudi Zahrul cuma 8-7% saja tapi mereka menguasai ekonomi Amerika Syarikat sehingga ke 80%. Uh -huh. Jadi tidak kira sama ada calon presiden Amerika Syarikat ke calon perwakilan kongres Amerika Syarikat kalau terdapat sedikit yang dikatakan anti Israel uh -huh. maka kumpulan ini adalah pelobi yang paling kuat sekali. Jangan harap uh -huh. nak dilantik uh, mereka yang dikatakan anti Israel. Uh -huh. Jadi sebab itu dikatakan Amerika Syarikat tidak jemu-jemu dan tidak malu-malu membantu Israel. Walaupun itu adalah perbuatan yang hina, perbuatan yang kutuk, tapi kepentingan politik tempatan mereka, mereka sanggup melakukan sedemikian rupa. Dan benar saya juga membaca artikel mengatakan Amerika membenarkan Israel menggunakan simpanan tentera mereka senjata di Israel itu sendiri. Kita berbalik kepada Dr. Hafizi, perasaan Dr. Hafizi apabila banyak bantuan yang ingin disampaikan oleh pihak NGO dari dalam negara ataupun luar negara tetapi ada kekangan daripada pintu masuk ke Gaza akibat sekatan dari Israel dan Mesir di Rafah. Ya, kalau nak bercakap tentang perasaan ya, sudah tentulah maknanya perasaan ini kecewa, marah, geram ini dikongsi oleh semua, ya. Bahkan kalau kita tengok uh, uh, rakyat Amerika Syarikat sendiri, ya. Rakyat Amerika Syarikat sendiri pada hari ini jelas memihak, ya. Jelas memihak kalau kita ukurlah dari sudut pandangan pandangan umum masyarakat Amerika Syarikat mereka jelas memihak kepada kepada rakyat Palestin yang dizalimi dan dan, dan apa ni yang ditindas bahkan uh, kempen yang mereka lakukan ya seperti meletakkan apa ni billboard ni ya, stop uh, paying apa ni paying Israel using our tax mm -hmm. uh, money ya maknanya mereka sekarang ni sudah mempunyai suara untuk mengkritik ya kerajaan Amerika Syarikat cuma seperti yang Prof Azmi sebut tadi Uh, suara ini belum begitu kuat ya, untuk uh, mengatasi ya, kekuatan ekonomi yang dimiliki oleh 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 pelobi-pelobi Yahudi ini. Itu menyebabkan kerajaan Amerika ini tetap subservient ya, ataupun tunduk ya, kepada kehendak dan kepentingan Israel. Cuma hari ini bila kita bercakap tentang perasaan ini, ya, perasaan kita berbunga-bunga setiap kali ya, uh, masyarakat antarabangsa ya, ber, berusaha bertungkus lumus ya, untuk menyampaikan bantuan. Salah satu daripada pertubuhan yang boleh kita sebut, yang boleh kita puji adalah Kia Ora daripada New Zealand. Mereka ini begitu konsisten untuk memastikan bahawa bantuan ini datang dan sampai kepada Gaza. Bahkan kalau kita tengok Kia Ora dan juga pertubuhan-pertubuhan kebajikan daripada Island, Northern Ireland. Ini adalah merupakan kumpulan-kumpulan NGO daripada Eropah, daripada dunia barat yang sangat consistent dan sangat committed untuk membantu penduduk Gaza. Kalau saya boleh ingat pada tahun 2010 di mana kami menyertai land convoy yang diketuai oleh George Galloway ketika itu, ya, daripada London sampai ke Syria kemudian naik kapal turun ke Al Arish dan masuk ke Gaza walaupun ada kekangan-kekangan ditahan oleh Presiden Hosni Mubarak tetapi sebahagian besarnya daripada bantuan itu sebenarnya datang daripada Ireland mm -hmm. ya, dan juga daripada New Zealand. Ini menunjukkan bahawa perasaan kita walaupun kita sedih ya walaupun kita kecewa namun harapan itu lebih besar daripada kekecewaan tu dan dan kita lihat harapan itu semakin besar mm -hmm. ya dan semakin memutih ya untuk uh, melihat ya bahawa akhirnya penderitaan yang ditanggung oleh penduduk Gaza ini akan berakhir dari sudut Aksa Syarif sendiri alhamdulillah ya kita telah melancarkan tabung kecemasan yeah. ya Walaupun kita meletakkan sasaran sekitar 6 juta saja pada bulan Ramadan ya 8 Ramadan apabila berlakunya serangan Bukan 8 Ramadan 8 Julai 8 Julai 8 Julai berlakunya serangan. kita tingkatkan ya kempen itu kepada kempen kecemasan Ramadan hmm, untuk Gaza dan alhamdulillah apabila kami semak ya sambutan dan juga sokongan daripada rakyat Malaysia sumbangan tadi mencecah kepada 16 juta dalam tempoh sebulan seminggu memasuki bulan apa ni hari raya. Mm -hmm. Jadi itu menunjukkan bahawa uh, kekecewaan ini di, di, di diterjemahkan. Diterjemahkan dalam bentuk kemahuan yang kuat untuk membantu dan saya merasakan bahawa seluruh rakyat Malaysia eh, tanpa mengira kaum, tanpa yeah. mengira agama, tanpa mengira status ekonomi, mm -hmm. mereka tetap menyumbang walaupun RM5, walaupun RM10. Mereka tak mahu ketinggalan. Ya ini adalah suatu berita baik. Lah, ya maknanya Sokongan daripada Malaysia khususnya adalah sokongan yang daripada peringkat tertinggi iaitu dalam bentuk advokasi, dalam bentuk sokongan yang ditunjuk oleh Perdana Menteri dan kemudian kita tengok sokongan itu dalam bentuk material dan juga moral daripada seluruh rakyat Malaysia. Ini yang menyebabkan yang Prof sebut tadi, Israel cuba untuk indict, cuba untuk memberikan uh, gambaran wajah yang buruk kepada Malaysia ini mm -hmm. dengan fitnah yang tidak berasas. Mm -hmm. Yang mana mungkin Malaysia melatih pejuang mm -hmm. Hamas. Yeah. Mana mungkin, ya. Dan dan ini adalah satu satu petanda jelas ya bahawa Malaysia adalah antara negara yang berada di front line, iaitu ya? so, mm -hmm. barisan depan di dalam mencabar Israel. Walaupun kita belum mampu lagi untuk untuk berhadapan dengan Israel dari sudut ketenteraan, tetapi kita kena ingat 2010 dulu kita juga bersama di dalam bersama aktivis kemanusiaan di atas kapal Mavi Marmara. Yeah, Break benar. the siege, ya dan alhamdulillah itu adalah satu, satu kemenangan yang uh, mencetuskan kemenangan demi kemenangan pada hari ini mm -hmm. ya bahawa dunia tidak akan membiarkan rakyat Palestin dan rakyat Malaysia alhamdulillah kita amat bersyukur dan amat berbangga 12 rakyat Malaysia berada di atas kapal mavi marmara dan mereka berdepan dengan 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 tentera Israel ni mm -hmm. mereka sudah sampai kepada satu tahap apa ni face off dengan dengan musuh. Kita bukan saja bercakap tentang sokongan daripada jauh, kita bukan saja bercakap tentang mendesak PBB hari ini, ya. Sebelum ini, rakyat Malaysia dan juga aktivis daripada seluruh dunia, bahkan separuh daripada 600 aktivis itu adalah daripada negara-negara barat, ya. Kita sudah face off, oh, sudah berdepan. berdepan face yeah. to face dengan yeah. the enemy. ya. Yeah. Dan bercakap mengenai um sokongan saya tertarik Apabila di laman dalam sosial dalam Facebook itu sendiri pernah terbaca di mana kebanyakan orang luar negara amat terkejut dengan pasport Malaysia ya. dilarang untuk masuk ke negara Israel itu adalah antara sokongan kita di mana kita tidak mengiktiraf mungkin Israel itu ya. sebagai sebuah negara dan kepada Dr Azmi apabila Hamas dan Fatah ini mungkinkah perpaduan yang, yang wujud di antara Hamas dan Fatah ini menakutkan lagi. ...Israel dan juga kuncu-kuncunya? Ya, mungkin itu salah satu sebabnya... ...mereka dikatakan menyerang uh, operasi tentera terbaru ini... ...untuk menggagalkan uh, kerajaan perpaduan... ...antara Fatah dan Hamas itu sendiri. Uh, kerana apabila diumumkan 3-4 bulan lepas... Uh, ...kacang pabudan ditubuhkan antara Fatah dan Hamas... ...Israel, Benjamin Netanyahu, Perdana Menteri Israel... ...daripada awal lagi tidak menerima. Mm -hmm. uh, kerana dalam kerajaan itu terdapat Hamas. Dan kini kita lihat... Kenapa Israel tu rejim Israel sendiri begitu takut dengan uh, kepimpinan Hamas itu sendiri? Mm -hmm. Karena tekad mereka Hamas adalah begitu nyata sekali. Uh, kalau kita lihat dalam perundingan ini, memang begitu jelas sekali uh, bahawa mereka dikatakan uh, akan terus uh, menyempurnakan apa yang mereka mahu mm, itu. Sekatan itu. mereka. Mm -hmm. ...perlu dihapuskan selama tujuh tahun... ...itu adalah satu permintaan yang dikatakan... ...bukannya satu permintaan yang tidak menusabah. Mm -hmm. Permintaan yang agak boleh diterima oleh Israel. Tapi ini tidak dilakukan. Dan sementara itu, Zahirul, kita ada dua, tiga minit lagi mungkin. Mm -hmm. uh, Dr. Hafizi menyebut dengan BD, BDS tadi, boycott. tadi. Mm -hmm. uh, boykot BDS ini telah dimulakan oleh 25 NGO antarabangsa. Mm -hmm. uh, B adalah untuk boykot. D adalah di-diversify. Mm -hmm. Dan S adalah untuk sanction. Untuk rakyat Malaysia, mereka adalah mengambil aktiviti B itu untuk memboykot. Boykot, yang, yang di-diversify itu dan the sanction adalah organisasi yang lebih besar. Dan sanction itu adalah untuk negara-negara uh, yang perlu melakukan sekatan-sekatan mm -hmm. ekonomi. Dan di-diversify ini kalau kita lihat banyak organisasi-organisasi di Amerika Syarikat yang dikatakan yang mempunyai pelaburan mm -hmm. dalam dikatakan industri yang rapat dengan Israel telah mengeluarkan wang pelaburan mereka. Mm -hmm. Salah satu contoh yang paling Uh, yang paling patut diketahui oleh rakyat Malaysia adalah uh, Presbyterian Church. Itu gereja mm -hmm. yang paling banyak, 1.4 juta ahli mereka telah menarik pelaburan mereka keluar dalam Hello Packard, Caterpillar yeah. dan beberapa syarikat lain yang dikatakan membantu rejim Israel mm -hmm. dalam menyerang Gaza. Itu yang dikatakan. Mm -hmm. uh, bila nak melakukan boykot, kita perlu melakukan secara strategi. Ya. Mm -hmm. uh, kita jangan lakukan boykot Menyusahkan diri kita yeah, Memang menyusahkan diri kita Tapi dengan minimum Yang paling kita nak adalah Menyusahkan dan membebankan Rejim mm -hmm. Israel mm -hmm. uh, Sebab itu dikalkan uh, Dr. Hafizie mm -hmm. menyebut BDS itu Kita perlu mengikut langkah-langkah BDS Dan juga dalam organisasi kempen ini Bersama-sama Sebab BDS ini memang mm -hmm. Dikatakan amat tajam uh, Dikatakan uh, hasilnya uh, mm -hmm. Dalam dikatakan memboykot Semua produk daripada Israel mm -hmm. uh, Dan uh Boykot ini adalah satu perkara yang ya. sepatutnya dilakukan untuk menjatuhkan Israel. Ya. Bagaimana? Kalau uh, sebenarnya ini ni adalah satu senjata yang amat berkesan. Kalau kita tengok sejarah uh, rejim apartheid Afrika Selatan pun juga sebenarnya boycott mem mem memberikan sumbangan yang cukup besar kepada tumbangnya rejim uh, Afrika Selatan ni, uh, rejim apartheid ni. Bermula sekitar akhir 1950-an ni, ya. sehinggalah 1980 Jadi kita jangan perkecilkan usaha BDS ni boycott yeah. divestment and sanction ni cumanya kalau kalau kita lihat ni contohnya boycott ni kadang-kadang kita hanya menumpukan kepada barangan kita hanya menumpukan kepada perkhidmatan sebenarnya boycott ni juga berlaku dalam apa ni dalam bidang kebudayaan cultural dalam bidang akademik dalam bidang sosial bahkan ni mungkin prof boleh perbetulkan persatuan akademik Amerika Syarikat ni juga telah mengisytiharkan boikot ni kepada aktiviti-aktiviti akademi akademi bersama dengan Israel contohnya Bukan Amerika, Amerika Amerika Britain Britain mm, Britain ah yeah, okay. uh, Britain maknanya mereka uh, apa ni uh, akan memutuskan sebarang kolaborasi uh, uh, collaboration kerjasama research yeah. dan juga akan memulau mana-mana conference yang dianjurkan oleh universiti uh, universiti di Israel jadi kita tengok uh, begitu juga boycott cultural yep. apa yang dilakukan oleh Selena Gomez itu satu contoh satu contoh maknanya memberikan sokongan uh -huh. uh, melalui industri hiburan. Walaupun mereka berdepan dengan dengan kecaman yeah. dan juga pemulauan, tapi ini adalah langkah-langkah baik dan kita tengok semakin ramai artis-artis Hollywood contohnya mempunyai yang mempunyai ramai pengaruh yang sudah ya. uh -huh. sudah berani menyuarakan uh, rasa hati mereka ya. Uh -huh. Mereka tidak mampu lagi menyimpan, menyimpan apa yang tersimpan yeah. di dalam di dalam perasaan mereka. Jadi ini adalah langkah-langkah yang menunjukkan bahawa Uh, boycott ini sedang pick up, ya sedang, sedang, sedang apa ni membawa membawa yang cukup besar sehingga Menteri Kewangan Israel sendiri mengakui bahawa boikot ini akan mendatangkan masalah kepada Israel. Uh -huh. Bahkan undang-undang telah pun diluluskan di Israel. Uh, sesiapa yang melancarkan boikot boleh dikenakan tindakan undang-undang, uh -huh. tindakan mahkamah di Israel. Kalau dalam anunya kami ini berada di Israel, kami uh -huh. akan dikenakan tindakan undang-undang kerana uh -huh. memecahkan boycott dan seperti yang prof sebut tadi boykot ni cukup berkesan di Eropah. Cukup berkesan di Eropah. Sebahagian besar daripada pasaran yang melibatkan agriculture produce, buah-buahan dan sayur-sayuran. Yang terutama yang ditanam yang diperolehi yang diusahakan di Jordan Valley ataupun di timur barat tidak lagi mendapat pasaran di di pasaran-pasaran di, di Eropah yang menyebabkan pasaran apa ni apa ni produk tadi jatuh lebih daripada 50% mm -hmm. di Israel. Dan boycott merupakan satu perkara <coughs> ataupun cara antara cara yang terbaik ya, untuk ya. menjatuhkan ekonomi sesuatu Dan negara. Dan satu lagi, Zaru, ya, ah. ya, pasal boycott ni saya tahu Zarul adalah peminat Scarlett Johansson, uh, hmm. aktor <laughs> Hollywood, saya tahu. Dan Scarlett Johansson ni adalah juru cakap SodaStream. Mm -hmm. Dan uh -huh. SodaStream adalah pembuat minuman yang ada kilang di Ma'ali Adumin. Mm -hmm. Ma'ali Adumin adalah penempatan haram Yahudi di Tebing Barat dan banyak negara Eropah, Amerika Syarikat mm -hmm. dikatakan tidak akan mengimport soda stream dan kilang soda stream ini dikatakan menerima tekanan yang paling hebat. Mm -hmm. Sebab itu penting dikatakan NGO itu penting dalam boikot itu. Mm -hmm. Tapi Hollywood tu saya rasa penting. Mm -hmm. Sebab masalah di Hollywood ya Dr. Afizi, yeah. dia ada Barbara Streisand, mm -hmm. dia ada Steven Spielberg mm -hmm. yang dikatakan yeah. simpati kepada Yahudi ini tebal sangat. Mm -hmm. Sebab itu Hollywood takut untuk dikatakan menyatakan simpati terhadap rakyat Palestin mm -hmm. kerana Cari makan mereka di Hollywood ya, benar. dan kalau Steven Spielberg dah marah dia takkan ambil bekerja dah Aktris-aktris ni termasuk ya, Selena Gomez, Penelope Cruz, uh -huh. banyak lagi yang menerima tekanan uh -huh. kerana mereka menyatakan simpati uh, tapi apa yang dia lakukan rakyat Malaysia perlu disokong uh -huh. uh, memang kita akan hadapi Uh, sedikit kesesuhan hmm. tapi itu adalah kesesuhan yang amat sedikit hmm. berbanding dengan kesansaran rakyat Palestin itu hmm. sendiri dan selepas ini saya akan mula uh, berfikir untuk menukar daripada skala Johnsen mungkin kepada <laughs> orang lain <laughs> baik <laughs> Dr. Uh, dan uh, kita hanya, hanya ada beberapa baki minit uh, untuk mengakhiri uh, program platform pada hari ini di mana kita membincangkan mengenai bantuan dan juga uh, uh, perbincangan di antara Israel dan juga Palestin uh, mungkin kita mulakan daripada uh, Dr Tahfizi hmm. apa Ingin disampaikan kepada masyarakat di luar untuk sebelum kita menutup tirai pada majlis hari ya, ini. Beginilah kita tengok hak rakyat Palestin ini sudah dicabuli sekian lama. Bahkan kalau kita melihat peranan PBB tadi, hak pelarian untuk pulang itu sudah pun diputuskan pada tahun 1949, Resolusi 194 kurungan 3. di mana pelarian Palestin dalam peristiwa Nakba itu dibenarkan untuk pulang dalam waktu yang paling hampir. Tapi sudah 68 tahun berlangsung dan mereka masih lagi dinafikan hak untuk pulang mereka masih lagi language ya? masih lagi duduk di Lebanon dalam keadaan yang sangat menyedihkan ya dan di tempat-tempat lain jadi kita kena ingat bahawa uh, memperjuangkan hak rakyat Palestin mesti berterusan bukan ketika berlaku serangan kemudian setelah berakhirnya serangan katakanlah berlaku gencatan senjata kita kembali melupakan sehinggalah berlaku serangan akan datang kita nak Maknanya sokongan ini berterusan. Bahkan saya nak puji rakyat Malaysia, ya, saya berterima kasih, Asal Syarif khusus berterima kasih kepada rakyat Malaysia kerana purata bantuan dan juga uh, apa ni bantuan kewangan yang kami terima setiap bulan puratanya adalah antara 500 ribu hingga sejuta walaupun dalam keadaan tidak berlaku konflik walaupun dalam keadaan tidak berlaku serangan tapi apabila berlaku serangan Ya bantuan tadi mula ya, mm -hmm. sehingga 10 kali ganda lebih daripada 10 kali ganda jadi uh, kita berharap bantuan ini berterusan ya dan kita terus uh, berusaha di, di pelbagai bidang dan peringkat ya dan mengikut peranan masing-masing sehingga akhirnya mm -hmm. Israel yeah. ini berjaya ditumbangkan yeah. sebagaimana rejim apartheid Afrika mm -hmm. Selatan itu. satu ketika dahulu. Ya. ]kan. Okey uh, mungkin uh, sedikit doktor. 30 saat 30 saat ya, ya. saya begitu mengharapkan uh, <laughs> tahun depan Malaysia dapat menduduki salah satu kerusi majlis keselamatan. Ah yeah. kerana dengan adanya satu kuasa yang amat besar itu kita boleh melakukan sesuatu. Mm -hmm. Karena sekarang Jordan tak dapat melakukan sesuatu. Mm -hmm. jadi itulah harapannya supaya negara-negara lain menyokong dikatakan pencalonan Malaysia mm -hmm. mendudukinya supaya ketidakadilan berat sebelah ini dapat dihindarkan. Itu mm -hmm. itu harapan saya pada tahun 2015 Zarul. Mm -hmm. Itu dia antara um, amanat ataupun uh, ucapan uh, nasihat kepada masyarakat di luar sana tentang apa yang berlaku kepada rakyat Gaza dan juga Palestin kekejaman yang dilakukan oleh Israel menzalimi manusia di Palestin itu sendiri dan sememangnya tidak dapat menahan air mata sekiranya kalau kita melihat apa sebenarnya yang berlaku di sana dengan kekejaman kesengsaraan yang dihadapi tidak perlu untuk menjadi seorang muslim untuk melihat apa yang terjadi di Palestin cukup hanya kamu menjadi seorang manusia untuk melihat kesangsaraan dan kezaliman yang berada di Palestin dan Gaza itu sendiri. Kepada uh, Dr. Uh, Profesor Madia Dr. Haji Hafizi Muhammad Noor yang merupakan pengurusi Aksa Syarif dan juga uh, Perjurgaan Strategis UTM Profesor Madia Dr. Azmi Hassan kami ucapkan jutaan terima kasih di atas perkongsian ilmu yang saya fikir ini dapat kita sumbangkan kepada rakyat di luar sana dan juga penonton platform ini betapa pentingnya tentang apa yang terjadi di Palestin dan juga yang dilakukan oleh Israel kepada umat Islam di sana. Dan saya fikir itu saja yang dapat kita kongsikan pada hari ini. Saya Zarul Fahmi Karudin. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. InsyaAllah kita berjumpa lagi.